Jaringan penalti pada minit-minit terakhir membantu Selangor mencatat kemenangan tipis 2-1 ke atas Kuala Lumpur pada aksi Liga Super di Stadium Shah Alam malam tadi, sekaligus melonjakkan skuad Gergasi Merah ke kedudukan ketiga carta Liga. Pada aksi derby Lembah Kelang itu, Selangor terlebih dahulu membuka jaringan menerusi pemain import dari Nigeria, Ifedayo Glusagun, pada minit ke-36 sebelum skuad The City Boys menyamakan kedudukan menerusi sepakan penalti Gulherme Di Paula Lurisio pada minit ke-58. Skuad Gergasi Merah bagaimanapun berjaya mengesahkan tiga mata penuh apabila pengadil perlawanan Fitri Maskon menghadiahkan sepakan penalti selepas Sen Eugene Silveraj dijatuhkan dalam kotak penalti. Pemain import dari Brazil, Sandro da Silva, melengkapkan penalti itu pada masa kecederaan perlawanan untuk membantu Selangor memintas Kedah dan Melaka ke kedudukan ketiga dengan mengumpul 25 mata daripada 16 perlawanan.